Good, good, good. Siap baik tu. Lalut guli papa. Julelei kon ni berat du bom. Sembiu ni. Kabiet. Eh me ong? Ngong baby eh. Baby klik me. Klik kap no. Yeah. Bali. Bila kayu. Free fire. What? Bila kasut ke Candy Crush. Lalut bateri eh. Baik. Dengan lagi mana? Mapa bam du ni. Kau eh ngan bunya syu ngan lisum nak takkan dikasabun.